kata jangan biar dia keseorangan, jangan bagi dia terasa hati, jangan bagi dia kesunyian, seorang diri terkapai-kapai. Lagi satu, kalau pergi jalan mana-mana pun jangan nak cepat balik. Hai, Assalamualaikum, dan salam sejahtera kepada yang bukan beragama Islam. Selamat datang lagi ke channel YouTube Mak Lang. Hari ni Mak Lang nak buat reaction tentang kehidupan suami isteri lah. Ni saja suka-suki, saja seronok-seronok aja. Sekejap Mak Lang ni kalau dekat-dekat Mak Lang tak boleh pakai cermin tau. Mak Lang kena buka cermin mata. Gitu. Kalau rabun jauh, baru kena pakai. Sebentar. Oh, sorry. Sekejap ya. Tangga, kebahagiaan istri menjadi hal yang utama. Mengapa? Sebab istri adalah penguat bagi suami. Istri juga memiliki peran penting bagi anak-anaknya. Hanya saja tidak semua istri merasakan hal itu. Pasti akan kita temukan istri yang tidak bahagia dalam pernikahan. Akan tetapi, bagaimana kita bisa mengetahui bahwa istri tidak bahagia? Sedikitnya ada 5 tanda yang menyatakan bahwa istri tidak bahagia dalam pernikahan. Dengan mengetahui hal ini, maka suami harus segera mencari solusinya agar istri memperoleh kebahagiaan. Lalu apa sajakah tanda itu? Dan inilah 5 tanda-tanda seorang wanita tidak bahagia di dalam pernikahannya. Pertama, lebih banyak diam. Umumnya akan berbicara 20.000 kata per hari, sementara pria hanya 7.000 kata per hari. Sehingga tidak mengherankan bila para wanita lebih banyak berbicara dibandingkan laki-laki. Bila tiba-tiba istri Anda berubah menjadi pendiam atau sedikit berbicara, maka waspadalah, sebab hal ini bisa menjadi pertanda bahwa ia sedang tidak bahagia. Oleh karena itu, apabila hal ini terjadi, maka dekatilah dia dan ajaklah berbicara agar Anda mengetahui apa yang terjadi. Sebab bagi seorang wanita, diajak berbicara dan didengarkan saja sudah membuatnya merasa bahagia. Kedua, merasa lelah. Sebuah penelitian yang dilakukan oleh UCLA tentang kaitan antara kebahagiaan pernikahan dengan kortisol pada wanita, di mana diperoleh hasil bahwa seorang wanita yang tidak bahagia, maka kortisolnya akan tinggi. Sehingga hal ini menyebabkan tubuhnya menjadi cepat lelah, sekalipun telah mengkonsumsi makanan yang bergizi, istirahat yang cukup, dan bahkan sudah berolahraga. Ketiga, mudah marah. Seorang wanita yang tidak dalam kondisi bahagia, maka dia akan mudah tersulut emosinya, sehingga ia bisa menjadi mudah marah dan tersinggung. Hal kecil saja dapat memicunya untuk marah, sehingga apabila Anda menemukan dalam kondisi seperti ini, pastikan apakah ia
ia sedang dalam kondisi menstruasi atau tidak. Apabila tidak sedang dalam keadaan menstruasi, maka hal ini perlu diwaspadai. Bisa jadi saat itu seorang istri memang tidak dalam keadaan bahagia. Keempat, tidak mudah percaya. Seorang wanita akan menjadi lebih posesif terhadap suaminya apabila ia merasa tidak nyaman atau bahagia. Dalam hal ini, ia menjadi tidak mudah percaya dengan suaminya sendiri. Ia bahkan akan mencari-cari cara untuk meyakinkan dirinya sendiri. Mulai dari mencari tahu apa yang dilakukan oleh sang suami, hingga sampai mengecek handphone sang suami. Biasanya, hal ini terjadi apabila si wanita menemukan sesuatu yang mencurigakan dari suaminya. Kondisi seperti inilah yang terkadang menjadikan seorang istri menjadi tidak bahagia di dalam pernikahannya. Kelima, menolak melayani suami. Tanda selanjutnya istri yang tidak bahagia dalam pernikahannya adalah banyak menolak ketika suaminya meminta sesuatu dari dirinya, termasuk di dalamnya yaitu menolak berhubungan intim. Jangankan diajak berhubungan, disentuh saja oleh suaminya, istri sudah merasa enggan. Apalagi bila penyebab tidak bahagianya itu adalah sang suami. Maka apabila seorang suami mendapati Sekejap. Agak dah dekat muka Mak Lang tak? Mak Lang duduk kat bilik, anak-anak bising. Anak-anak duduk kat depan. Jadi Mak Lang masuk bilik. Ni bilik studio. Bilik studio. Bilik karaoke, bilik segala bilik lah. Bilik lepak king lah. Tengok yang ni pula ya. Kesunyian bukan hanya dirasai individu bujang, malah yang sudah berkeluarga. Tidur sekatil tapi masih rasa sepi antara luahan kebanyakan individu berumah tangga di Malaysia. Mengapa dan apa impak rasa sunyi itu? Kita ikuti siri kedua laporan khas kesunyian sampai mati yang disediakan Andy Reza. Dengar lo, kesunyian sampai mati. Terlalu sibuk dengan kerja, sementara tanggungjawab terhadap keluarga yang merupakan kewajipan utama dijadikan nombor 2. Pakar Psikologi Universiti Malaya, Profesor Madya Dr. Mariani Muhammad Nur berkata, situasi itu secara langsung menimbulkan rasa sunyi, diabaikan dan tidak dihargai. Jadi ada juga sebab kadang-kadang tak kira sama ada isteri atau suami, kadang-kadang mereka ni terlalu workaholic, terlalu bekerja. Fokus mereka hanya kerja. Sebelum tidur kerja. Bangun tidur kerja. Malah waktu makan pun masih dengan handphone bercakap tentang kerja. Jadi kadang-kadang pasangan yang mendengar makan itu pun kena ada handset. naik jemu, naik bosan dan akhirnya menimbulkan satu stres. Keletihan kerana Kalau sibuk makan bekerja pun tak kena juga akan handset. menyebabkan pasangan kurang berkomunikasi secara bersemuka di rumah. Ini tidak boleh dipandang remeh kerana mampu mengakibatkan masalah lebih besar dalam keluarga. Dan kes-kes yang kadang-kadang yang agak membimbangkan saya ialah adanya gangguan-gangguan seksual untuk memikat orang lain disebabkan oleh kesunyian. Maksudnya, I'm together but I'm lonely. Ada orang tapi bercakap dengan dinding. Bahaya ni yang kadang-kadang tu. pasangan marah, baik isteri atau suami. Saya ni kat rumah ni bercakap dengan dinding je. Lebih membimbangkan ada yang tertekan, murung dan menyebabkan kematian seperti yang berlaku di United Kingdom, Jepun dan Korea. Bukan itu saja, anak-anak terutamanya remaja akan menerima impaknya. Ini yang membimbangkan kita. Ini yang kadang-kadang menimbulkan gejala sosial yang negatif. Kalau kita lihat kepada mereka-mereka yang terlibat dengan lumba haram, mereka yang terlibat dengan orang kata apa, basikal telajak. Apa basikal telajak ke apa itu? Yang anak-anak muda naik basikal, turun bukit, naik bukit beramai-ramai. Itu puncanya ialah mereka nak mengisi kesunyian. Sementara itu, Mariani menyuarakan tidak bersetuju dengan pendapat setengah golongan bujang yang enggan berkahwin
atas alasan mampu hidup sendiri dan tidak boleh beri komitmen kerana bekerja. Jelas beliau, setiap manusia tidak boleh hidup bersendirian dan memerlukan teman untuk membantu, terutamanya apabila lanjut usia. Ikuti kupasan penuh dalam astroawali.com. Edi Riza, Astro Awali. Ada satu lagi. Banyak sebenarnya. Tapi saya panjang sangat video. Ini ibarat dia bukan suami isteri tapi dia tahu makwa lah. Tapi lah, kalau suami isteri pun ada juga yang macam ni kan. Dia merasa sunyi, tapi orang kata dia simpan dalam hati yang gitu. Ni sebagai perkongsian je lah. Suka-suki. Hello sayang. Awak sibuk ke? Hello. Ada apa aku sayang? Salah ke saya call awak? Setiap minit saya nak keluar ke Sengah sendiri. Kena minta izin kan? Tak salah. Tak salah awak. Cuma saya pelik. Lama aku pulang. Entah hidup atau tak. Tiba-tiba awak saya. Tiba-tiba aku saya. Saya call awak ni sebab saya rindu awak. Lagi pun awak tahu kan? Saya kerja untuk masa depan kita juga sayang. Hindu. Rupanya wujud lagi perasaan tu dalam diri awak. Saya ingat tu semua dah lama mati. Kira saya call awak ni bukan ajak gaduh tau. Dan awak tak perlu pun nak beli saya macam semua ni salah saya. Awak sedar tak keadaan kita sekarang macam mana? Awak sedar ke tak? Okey. Macam ni lah. Saya tanya awak. Apa pasal awak kalau orang yang kita sayang, yang paling kita sayang, dia macam tu je, Win? Awak ingat? Saya ni apa, Win? Saya dah cakap kan dengan awak yang saya sibuk kerja. Kenapa susah sangat awak nak faham? Sibuk kerja. Oh, sibuk kerja. Awak sibuk kerja sampai lupa yang awak tu ada hati nak kena jaga. Hati saya, Win. Hati saya. Awak nak saya faham awak. Saya dah cuba faham awak, Win. Tapi ada awak faham saya. Ada awak faham perasaan saya. Bukan sekejap tau awak hilang. Sebulan, Win. Sebulan. Awak tak pernah terfikir apa keadaan saya. Kat mana saya? Keadaan saya macam mana? Saya dah makan ke, Win? Saya hidup lagi ke? Saya sihat ke? Tak tahu saya mati. Awak terjadi nak cari saya. Saya tunggu awak lama. Saya cari awak, Win. Saya perlukan awak. Tapi awak langsung tak ada kat saya, Win. Sayang, maafkan saya. Saya tahu saya salah. Sedar, Win. Saya ni manusia sama macam awak. Ada hati, ada perasaan. Saya sebenarnya tak tahu apa yang awak nak sebenarnya. Sayang, dengan sini boleh. Awak tahu tak, saya memang nak sangat awak ada dengan saya. Okey, sayang.
Selamat tinggal. Kalau dah ucap selamat tinggal macam ni habislah. Tapi ni baru kat rumah apa. Kalau lelaki bini tak tahu macam mana ya. Sedih pula tengok drama pendek ni. Lah kita perempuan kan. Okey. Itu saja video reaction pendek je untuk untuk hiburan je, untuk orang kata macam nak cakap tentang suami isteri lah. Gitu. Itulah kita ya. Bila kita ada di sisi orang yang macam nak cakap macam berada di sisi orang yang sayang kita, masih orang kata kita perlukan, jadi hargailah orang tu. Bila orang tu dah pergi dalam hidup kita, habislah, tak ada lah. Bila hati dia dah terluka, bila hati dia dah tawa, segala-gala tawa lah. Bubur gula pun dah tak ada manis lagi dah. Habislah kan. Lagi satu, kalau macam kita jangan sibuk kerja. Jangan terlalu sibuk kerja sampai keluarga diabaikan. Keluarga, tambah-tambah isteri kan, yang hidup semati, orang kata sehidup semati dengan kita ni, kita nak hidup semati dengan dia. Lepas tu kita tak boleh abaikan dia. Kita kena pandailah ambil masa dengan dia, pandai ambil hati dia. Orang kata jangan biar dia keseorangan, jangan bagi dia terasa hati, jangan bagi dia kesunyian, seorang diri, terkapai-kapai. Lagi satu, kalau pergi jalan mana-mana pun jangan nak cepat balik. Gitu. Jangan sekejap je. Orang kata bawa jalan tapi sekejap je. Lagi satu, teman-teman je lah si isteri ni pergi shopping ke kan. Jangan bagi isteri ni orang kata dengan anak-anak kan. Takkan setiap masa dengan anak-anak kan. Anak-anak ni orang kata panjang lagi masa dia. Macam kita ni orang kata suami isteri nak hidup sehidup semati kalau boleh kan. Kalau boleh spend time dengan bini, bawa dia pergi. Orang kata kalau dia nak pergi beli barang, jangan biar dia sorang-sorang. Temankan dia, pandai ambil hati dia. Bila orang kata seorang isteri ni dah orang kata dah banyak makan hati, bila dia dah diam, habis. Dia orang kata kalau dapat bini yang yang orang kata boleh sabar, boleh harungi semuanya bertahun-tahun, alhamdulillah lah kan. Tapi kalau dapat bini yang jenis sosial, yang jenis pemikiran dia pendek, habis kan. Tapi belum tentu juga. Kalau yang jenis sabar, kalau dah hilang sabar, jadi juga, betul tak? Itulah nak cakap. Pesan tu je lah. Kalau macam nak membawa bawa anak bini pergi jalan tu, jangan cepat-cepat nak balik, gitu. Orang kata benda tu membosankan. Lagi satu, kalau apa-apa benda, kalau macam orang lelaki lah, jangan merajuk-merajuk tau. Macam kalau merajuk ni malu lah. Orang lelaki kalau merajuk buruk tau. Perempuan kalau merajuk tak apa. Kalau lelaki merajuk buruk sangat. Betul tak?
Tu je lah nak cakap. Kita sekadar perkongsian hidup berumah tangga. Tak gitu? Okey. Ni saja reaction yang Mak Lah nak buat, reaction tentang suami isteri je, kongsi-kongsi pendapat kan. Apa-apa benda komen di bawah. Okey. Bye korang semua. Assalamualaikum.